الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا الله لبنكن داريكو permudahkan urusanku, rungkaikan simpulan pada lidahku. Moga-moga mereka faham akan kata-kataku. La Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Ya Allah, tiada kemudahan melainkan Engkau menjadikannya mudah, dan Engkaulah ya Allah yang menjadikan yang sukar itu mudah. Jadi kita nak kepada Allah Subhanahu Taala, moga-moga kita diberikan apa ni, kefahaman ya, yang apa yang kita akan belajar pada malam ini, insya-Allah. Jadi kita sambung insya-Allah, minggu lepas kita bercuti seminggu, kita sambung minggu ini insya-Allah. bercuti apa ni, terima hari Allah Subhanahu Taala. Jadi kita sambung pada 2 minggu sebelumnya kita melihat kepada tajuk izhar halqi. Okey, kita ulas semula, takut tak ingat dah. Sedikit sebanyak ringkasan dia mengenai izhar halqi. Bacaan dia jelas. Okey. Berarti huruf dia yang kita ingat, yang kita tahu tu al-him kha'ahu. Hamzah, ataupun kita tengok sini hamzah ha kha ain ghain dengan ha. Kalau nun mati atau bertanwin bertemu dengan salah satu daripada huruf ni, jadi kita baca nun mati atau tanwin tadi baca dengan jelas. Nun mati atau tanwin tu dibaca dengan jelas. Bukan huruf ni, huruf ni memang jelas baca. Sebab dia ada baris. Sebelum ni nun mati tu dibaca dengan jelas. Itu makna izhar tu. Anha minggu lepas hak sebelum ni. Kita nak cuma nak ulas semula, sebab lepas ni kita akan masuk tajuk ikhfa hakiki lepas ni. Jadi kita punya bila biar boleh bezalah, sebab izhar al-halqi kita masuk dah sebelum ni. Jadi malam ni kita nak masuk hak baru ni, biar boleh bezalah. Kalau izhar belajar dah, malam ni nak masuk ikhfa hakiki, tak apa nak boleh bezalah. Jadi payahlah. Nah. Jadi kita tengok dulu sepintas lalu hak sebelum ni izhar halqi lagu mana, supaya kita boleh beza dengan ifa hakiki lepas ni. Nah, insya-Allah. Okey, kita mula sikit, iaitu kita ingat tanda-tanda di dalam al-Quran ni yang kita baca ni, al-Quran 30 juzuk ni, dalam Quran ni tanda-tanda yang kita jumpa Rasul Osmani ni, yang kita jumpa, kita boleh bagi dua percayaan besar lah. Okay, kita bagi yang pertama izhar. Sekarang kita tengah belajar ni. Faham tak? Okay. Bahagi yang kedua, ni dari segi tanda ni. Dari segi tanda sukun ataupun tanda mati tu, lagu mana tanda dia yang kita boleh pecah dua percayaan besar ni. Sama ada izhar ataupun bukan izhar. Izhar, okay, ni bukan izhar dia. Dua jenis ni ya. Secara besar lah maknanya bukan izhar tu boleh pergi belakang. Mungkin idram tu dia, idram macam dua pula. Idram ma'arunnah, idram bila'arunnah. Mungkin ikhfa, mungkin ikhlaq. Nah, kalau bukan izhar. Tapi kalau izhar ni, dia tanda dia kita boleh beza selalu. Nampak tanda ni, okay, izhar. Ingat lagi ya? Kita mula ya.
Okey, kalau tanda nun mati ni ingat ni. Nun mati. Nun mati atau tanwin, kan? Nun mati atau tanwin. Kalau kalau kita nampak nun mati ada tanda lagi ni, okey, kita cek itu tempat tu kita kena baca dengan izhar, dengan jelas. Nun mati tadi tu kena baca dengan jelas. Okey, kalau tanwin, tanda dia atas dia sama. Sama. Bawah pun sama. Dan bagi tanwin, bagi depan dia, dia macam-macam cara tulis saya. Tapi yang pentingnya satu kat betul ni, satu lagi dia mungkin terbalik gitu. Terbalik. Okey, itu percahayaan pertama, mudah. Nampak kalau nun mati ditanda dengan tanda kepala ha tu. Kalau tanwin atas dengan bawah sama. Dan depan dia satu kat ni, satu kat balik. Okey, tu kita check di situ ada hukum izhar halqi. Pecahan yang kedua, kalau kita jumpa tanda huruf nun mati memang mati tapi tidak ditandakan berapa. Jadi kita pahaya sini bukan izhar halqi. Kita pahaya bukan dulu. Boleh pergi belakang lepas ni. Nah, tengok lepas dia agak apa dia. Tapi yang penting bukan izhar. Kalau tanwin atas dia dimacam gelajah. Ya. Gitu. Gitu. Nampak beza tak? Bawah pun sama juga. Dia gelajah ni. Kalau huruf izhar ni, kita boleh buat titik gini tak? Dia sama, tak? Kalau selain daripada izhar, dia lakukan gini kan? Kalau kita garis gini, dia tak akan sama. Dia boleh cek situ. Dah nampak tak? Beza dia. Dan kalau bagi depan, dia tanda dua-dua kan? Nampak tak? Dia jelak ni, jelak ni. Dari segi tanda baca pun membantu kita juga. Atau ada atau ni tanda bagi depan ni ada sikit yang kita kena perhati. Tanda tanwin bagi depan ni kalau bukan izhar dia tanda ngadap sama dah. Okey. Ada so tempat ni dia akan tanda gini, satu dia buat satu waw dengan kiri dengan mim. Satu macam tanda depan, satu lagi mim. Itu menunjukkan tempat tu ikhlab. Kalau tanda biasa dua lagi ni, maknanya bukan izhar, bukan ikhlam. Mungkin idgham bila gunnah, mungkin idgham ma'al gunnah, mungkin apa pasal lagi? Ifa' lah, ifa' hakiki. Nah. Ini pun sama juga. Kita tanda ini dia akan tanda mi kecil. Asalnya dua, ini sama ikhlam juga. Sebab apa? Ikhlam ni untuk pengenalan ni, ikhlam ni makna dia tukar. Tukar apa dia? Nun mati tapi bila jumpa dengan ba, dia kita sebutan nun mati tu ditukar kepada mim. Atau dia jadi mim kecil tu. Ikhlab maknanya tukar, berubah daripada huruf nun kepada mim. Bagi kepada mim yang ringan. Bukan mim untuk mim biasa. Dia kata okey lepas ni kan. Okey. Untuk kali ni kita tengok ni lah beza dia. Boleh nampak tak? Dari segi tanda dia kita boleh check. Jadi kita bila kita jumpa tanda-tanda yang begini, maknanya confirm lah izhar ni. Ini contoh yang 2 minggu lepas. Tengok sini dah, nampak tak? Min A nun mati ada tanda. Min A maknanya baca dengan jelas. Min, M-I-N, min. Dia tak pergi mi-a ataupun mi-a, tak jadi. Min A lah. Jelas, tak ada dengung. Ataupun tak boleh gini. Min betul dah rapat tapi dia tarik dengung salah ataupun tak jelas jadi ikhfa min tak jadi juga betulnya min a min a jangan gaduh sangat pula mana saf min a selalu gaduh mentakut izhar dah perhabis dulu nun mati dulu sifat dia mana saf min a min a. Lagi, ini. Wadda kathirun min ahli. Okey ni. Kuffaran ha.
Ronha min indi. Nun ada, ada tanda mati. Jelah dah. Kalau lagi lama-lama kita ada pula. Mana ni kita nak jelas dulu izhar tu. Baru kita boleh beza dengan selain daripada izhar. Maksudnya kata dah tajuk ini pun dah sama. Mana kita boleh dah. Cuma mungkin ada benda kita tak tahu. Kita baru tahu pula. Jadi untuk izhar tu kira harap-harapnya kita pahala tu lah. Kita masuk kepada okey ikhfa tu tengok di kitab ni. Ini fasal ataupun ini bab ni pada menyatakan ikhfa masuk pada tajuk ikhfa pula yang tajuk yang kedua. Dalam buku 5 ni dalam kitab ni mula-mula kita baru lepas baru lepas izhar halqi. Masuk yang kedua ikhfa. Dan iaitu berlafaz dengan huruf yang mati. Lagi sunyi ia daripada bertasydid atas sifat yang antara izhar dan idgham serta kekal gunnah ataupun dengung pada nun dan tanwin. Okay. Nun maknanya matilah. Huruf selepas dia tu yang dia jumpa selepas nun mati tu maknanya mestilah huruf ifat betul tak? Cuma kita tak setuju lagi. Apa-apa huruf yang dijumpa selepas dia yang menjadikan dia tu hukum ikhfa hakiki. Contohnya jim. Dia kata dia bagi tak boleh fadu, fadu tak jadi. Tak boleh fadu. Tidak bertasydid. Berhantar ke bawah orang depan. Itulah tidak bertasydid. Dan sifat dia antara izhar dan idgham. Kita maksud dah sebelum ni pengenalan dia. Kita tengok sini. Izhar okay, izhar ni maknanya jelas. Izhar jelas dengan idgham. Dia tengok-tengok. Tapi kita ni dia susunan dia ni macam pelik sikit. Idgham tak ajar lagi. Tapi dia ayat cerita sini dia masuk dak ifa. Dia kata izhar ni maknanya jelas. Kalau siapa nak tulis pun untuk kefahaman dia lah. Jelas. Idgham ni maknanya masuk. Makna dia tu pun melambangkan makna dia dari segi penggunaan kita dalam tajwid. Idgham ni masuk. Izhar baca endu mati atau tanwin dibaca dengan jelas. Idgham ni bacaan nun mati atau tanwin juga sebab tajuk yang sama. Masuk ke dalam huruf selepas dia. Huruf idgham lah. Tak kira lah idgham bila gunnah tu ma'ruf dah. Nak ceritanya ikhfa tu ke sini. Ni ikhfa. Ikhfa hakiki kita panggil kan. Okey. Kalau izhar jelas, nun mati jelas, okay. Kalau idgham lumati tu sama ada dia masuk ke dalam huruf selepas dia sama dia dengung ataupun tak dengung. Dua kemungkinan itulah. Nah, idgham bila gunnah ataupun ma'a gunnah. Tapi yang pentingnya lumati dia tu masuk ke dalam huruf selepas dia. Ada. Dia sudah masuk jadi bila masuk lumati asal tu tak ada bunyi dah. Tak bunyi lumati masuk tu mendengung ataupun tak dengung. Baik itu ya. Yang penting masuk dan nun tak bunyi. Kalau jelas, izhar nun bunyi. Dengan jelas, tanpa dengung. Okay, ikhfa ni dia kata tengok-tengok antara izhar idgham ni lah ke mana. Nun mati, kita tak baca jelas. Tapi dia jadi sama-sama. Sebab tu ikhfa ni mana dia? Sama-sama. Sama. Sama-sama. Sama-sama. Nun mati asalnya jelas. Kalau Hamzah, bagi hatah, nun mati an. Dia baca an. Bacaan ni contoh okey kita cari an. Kalau izhar kita baca an ada. Kalau idgham sama ada nun tu hilang tu. Kalau bila gunnah masuk dalam ra ataupun lam hilang tu nun. Kalau masuk idgham ma'al gunnah pun dia masuk dan dia tukar pada huruf selepas dia. Kalau jumpa mim dia akan hilang nun tu mati jadi mim.
idgham. Tapi ikhfa ni nun atau bunyi tapi sifat dia, sifat dengung dia ada lagi. Nanti dia kata tengah-tengah tu. Hilal semua sekali nun pun tak, bunyi dengan jelas nun pun tak juga. Tak. Ya. Dia kata tengah-tengah. Sifat yang antara izhar dan idgham serta kekal gunnah. Nun ni sifat dia ada gunnah, ada dengung. Jadi dengung dia tak hilal. Nah, pada nun dan tanwin. Tak kira nun atau tanwin. Kita faham ke? Tanwin adalah nun mati yang tidak ditulis tapi dibaca. Tanwin. Okey. Dan baginya 15 huruf yang menghimpunkan dia oleh kata engkau. Nak pukul mana bahaya. Dia tak kena baca pun ni. Dia banyak huruf dia. Tapi bila kita biasa baca kan kita tahu huruf engkau. Nah. Dah betul dah kalau kita biasa baca. Kita biasa baca tu kita tahu huruf engkau kan. Nah, sebenarnya kalau kita nak hafal tu kita nak kita hafal hal lain dulu katanya. Izhar gapo dia huruf dia sikit kan ni. Dia orang bila gunah gapo dia? Mak gunah gapo? Ikhlas ba sebutin ya. Batok lain pada tu semua ifak lah. Cara nak. Ni dia bersusung nak tak tahu ikut kita nak bagi lagi mana asal kita ingat. Kok gapo tu? Sin ta. Okay, ha tu. Ha ha tu izhar. Ni jim ni. Tidak. Jim, titik ada. Zai, Sod, Dal, Kaf, Fa, Shin, Qaf, Dot, To, Zol, Shin dengan Zal. Kalau dia saya saling, dia kata pukul diri bagi, saya betul ingat. Dia suruh ingat itu. Lama-lama kita dah nak suruh kita mula ingat. Dia susung. Apa ni, bentuk bagi, nak suruh mula ingat. Tak kita lah, kuat tu. Maka apabila berjumpa nun yang mati dan tanwin daripada satu kalimah atau daripada dua kalimah dengan salah satu daripada segala huruf yang 15 ini, nescaya wajib ikhfa. Ini ada kita ni kata nak kut sikit, dia panggil kut lah. Petik sikit. Maksudnya kata wajib ikhfa. Dengan tiada khilaf. Bila jumpa nun mati atau tanwin, jumpa dengan salah satu daripada huruf tadi tu yang 15 tu, dia kata wajib ikhfa. Kena baca ikhfa lah. Ini kuku izhar juga, sebab kita tahu tu. Belajar aja dah kan, izhar ada pada. Ni jumpa huruf ni kena baca dengan ikhfa, dengan tiada khilaf. Sama huruf ya kan, bila belajar, bila baca tajuk ini kan, kadang ada juga buah-buah kilah nak ngelok kan. Apa ni? Bila kita baca dengan tidak tepat hukum tajwid ni, kadang-kadang dia kena juga, orang tanya, pak, ini ikhfa ni, apa dengan baca izhar ni? Dia kata, kawai baca kira'at lain. Kira'at lain. Jadi, saya tinggal duduk belajar tajwid ni, saya tu kata, dalam kitab ni, dari sebut hukum tajwid ni, terpakai untuk semua kira'at. Maknanya tak boleh kita nak guna alas saya kata kawai baca sini kawai tak baca ifa ni sebab kawai ikut kira'at lain. Dia baca lagu lain, dia baca izhar. Jadi sebenarnya kira'at mana-mana pun kita baca, kita belajar pun hukum tajwid yang asas ni dia sama je lah. Macam kita dengar kawai baca wadduha jadi wadduha apa sebelah. Maknanya beza tempat-tempat lain. Beza tempat-tempat yang tidak berkaitan dengan tajwid asas ni. Bukan tukar mutakul kira'at lain kan? Okey, pada ikhfa' ni kita baca izhar. Tak jadi gitu. Nanti ada khilaf. Pada kena baca ikhfa'. Dan dinamakan dia ikhfa' hakiki. Misal, contoh untuk nun mati. Seperti min sayyi'atikum. Min sayyi'atikum. Nun mati bertemu dengan sin. Betul? Min sayyi'atikum. Detailing sikit lah. Itu tulis ke bawah. Okay, min. Cuba tak bagi sikit nak tahu. Okay, ni ada tanda mati ke tak? Agak-agak lah hak bagi tadi. Kalau kat stall lah. Cikgu baru sebut, dia tanya soalan-soalan. Tak boleh jawab agak, tak tahu lah dah. Mana tadi kata kalau selain pada izhar, nun mati dia tak ada tanda. Jadi bila kita tanda mati atas dia, maknanya dari segi tulisan itu salah, tak tepat lah.
Nah, sama semuanya tak tepat. Nah, jadi nun tu jangan tanda apa-apa. Sebab di sini dia jumpa dengan sin. Dan sin ialah huruf ikhfa hakiki. Okey, kita baca milsa. Okey, sayyi'atikum. Okey. Boleh tengok tak tel lain? Boleh. Milsa'atikum. Nah, jadi tak cara baca dia ikhfa ni bagaimana sembunyi ataupun sama-sama tadi bagaimana? Kalau kita baca dengan izhar jadi jana min. Jadi jelas tanpa dengung. Contohlah apa salah ni? Min minsa. Kita dah sebut upaya. Min sayyi'atikum. Minsa ya payah. Sebab tu tak mungkin hukum izhar sini. Sebab makhraj dia dekat-dekat. Lumati nun dekat idah kan? Ha, sin dekat idah juga. Jadi nak baca jelas payah. Sebab tu kita jumpa dalam izhar sebelum ni dia kata apa ke enam huruf izhar ni apa yang kena baca jelas nun mati dia. Ha, sebab makhraj dia jauh. Nun tu dia idah. Makhraj ha akhir qahu apa izhar tu dalam hatung kan. Jadi jauh tu boleh kita buat dengan jelas. Min an an a an a sini. Tapi hak ni dekat tak boleh nak buat jadi jelas. Min sa min maksud sin selalu min sa tak jadi. Sebab tu dah kata hukum tajwid ni ikut fitrah lidah kita. Ha, jadi kita kena baca dengan sama-sama ikhfa mi. Okey, nun hilang dah. Nun berubah jadi dengung. Mi. Lepas tu tengok selepas dia huruf gapo. Ha, jadi kita kena sedia untuk masuk kepada huruf lepas dia. Sin kan? Sin di lidah kan? Mi-sa. Mi-sa. Ifat ni dengar lah. Dengar tak jumpa hari ni? Ha, tak dengar. Dengar ni. Kena dengar. Ha, hak tak dengarnya izhar halki dengan idram bila guna. Hak tak dengar. Hak lain tu dengar belakang. Jadi ifat kiki kena dengar. Ha, ingat tu. Ifat kena ada dengar. Ha, tadilah numati tu ditukar, numati tu dia akan jadi hilir huruf numati tapi sifat dengung dia tu ada. Miasa. Miasayyi'atikum. Okay, nun tak jelas mula. Nun mati dibaca sama-sama tak jelas. Okay. Tapi kita ambil sifat dengung dia ada lagi. Masa kita dengung tu kena cukup lah. Biasa dua hakan. Miasa. Kalau masa tu dia tak kira tak cukup dengung. Minsa. Awak tak jadi. Min sayyi'atikum kena lama sikit. Minsa. Min sayyi'atikum dengung. Nah, dah. Dengung kena ingat dengung. Ha, semula dah. Hukum lima ni yang tidak dengung ialah izhar hakiki apa ni dengan idgham bila gunnah. Tak lain tu dengung lah tu. Jadi ikhfa termasuklah dengung. Okey, kita pakai ni. Ini dia bagi contoh lah banyak. Dan lan tanalu. Juzuk ke berapa ni lan tanalu ni susah juga ni. Bila kita ngaji 40 kan bagi juzuk-juzuk kan. Juzuk ke 4 ke apa? Lan tanalu kita sebut kan. Ha, ni. Lan tanalu. Ha. Lam bagi atas. Okey. Tengok jumpa dengan ta. Ta ialah huruf ikhfa hakiki. Tanalu. Ha, ini tanda bulat. Ha, pasti memang ada. Tapi waw tak ada tanda mati. Tak ada tanda mati. Alif zaidah dia belakang ni ada tanda bulat. Bukan tanda mati, tanda bulat. Dan nun mati ni tak ada tanda. Ha, sebab ifa hakiki ya, sebab bukan izhar macam. Jadi kita baca dia bila kita cuba ta kita tengok semula kita. Okey, ta ni ialah salah satu daripada huruf ikhfa hakiki. Betul? Okey. Jadi cara baca dia kita pun tengok dah nun mati tak ada tanda mati. Okey, kita faham dah bukan izhar. Cara baca dia
Nun mati tu, huruf nun tu hilang. Dah. Tapi tidak hilang sepenuhnya. Sebab sifat gunnah, sifat dengung tu ada lagi. Ha, kita guna sifat dengung dia. La-ta. Itu lebih tu, tapi nak ayat-ayat ada dengung. La-ta. Baru rapat. Masa dengung tu jangan rapat. Kalau kita rapat, la-ta. Salah. Tak boleh rapat sebab dia sama-sama. La baru ta baru apa? La ta baru apa? Kalau kita dapat dulu. Lan ta na. Bunyi lain ya. Bila sama-sama kena sama. La ta baru masuk ta. Dan kita cara kita nak tengok dia tadi tu mengikut huruf selepas dia. Mari kita tengok contoh. Mengikut kalau lepas dia huruf apa ni? Isilah atau itbar, huruf itbar. Ha, jadi dengung dia pun tebal juga. Nak masuk tu, nak masuk tebal kan? Ha, bila nak masuk huruf biasa macam ta ni, biasa. La ta. Tak boleh lah. La ta. Jadi, ha, dia kena ikut selepas dia. Ya? Yang penting dengung. Nak mati tak jelas. Gunnah dia, dengung dia ada. Lagi. Dan majahada, majahada, ma jangan apa? Ha, jangan kena berhenti ni. Kita tak boleh baca man manjahada. Man kita apa dulu lagi salah. Nama pun sama-sama. Masa dengung tu jangan apa lagi. Bila nak masuk huruf depan dia baru rapat kalau kena rapat. Ma ma maja baru apa? Boleh nak dengar biasa tak? Nak suruh dengar biasa tu. Jangan baca kalau rapat selalu tu dia tak jadilah infak hakiki tadi. Ha, kita tengok lagi. Dan fa in zalaltum nun mati bertemu dengan zai. Fa in kalau tengok lagi kitab ni, dia taik, dia tulis ni ada tanda mati dan dengar. Apa sebab? Ha, sebab dia taik ni mungkin dia apa ni? Apa panggil tu? Tulis dia tu, dia jenis jawi. Bila jawi tu dia kita taik tu automatik dia mari-mari lalu. Ha, tapi kalau ikut Usmani yang sebenar, nun mati untuk ikhfa tak ada tanda. Ha, kalau kita buka Quran memang kita akan kita perhati memang betul. Lagi dan ah, okay, ni jumpa sod, sod tebal kan? Sod tebal, jumpa nun mati, jumpa dengan sod. Saddukum. Okay, tulis sikit. Saddukum. Okay. Jumpa dengan sod. Okay, jumpa dengan sod. Sod ni kita tengok semula nota kita. Okey, sod ni huruf ifa hakiki. Jadi nun mati dia tak ada tanda dah. So haddu kum. Nah, lagu mana baca ni? Kaedah yang sama cuma bezanya huruf selepas dia tu huruf yang tebal, itbar. Ataupun istilah. So. Jadi baca dia masa dengung tadi tu sama juga jangan rapat. Kaedah sama semua, cuma bezanya antara apa ni tebal nipis bergantung pada makhraj huruf selepas dia. Kalau huruf sad tebal dah. Masuk sad. Saddu. Kita sedia dah nak masuk. Kalau kita berbiasa macam tadi la tanalu ni. Kalau kita macam biasa tiba-tiba yang tebal. Saddu. Tak jadi kan? Ha, lebih tepatnya masuk sod dah. Sod. Okey, contoh. Okey, mildu. Mildu lillah. Lagi, banyaklah contoh. Al-kana zamalin. Al-kana. Banyaklah tu contoh dia bagi. Dan kiaslah, ambil mereka. Dan kiaslah barang yang seumpamanya. Nak kira contoh memang banyaklah. Ha, dia kata, kiaslah benda-benda yang sama tu boleh ambil contoh lah.
Dan misal tanwin, nak tadi contoh lumati. Okey, contoh tu tanwin pula. Seperti azimun sama'un, azimun sama'un, azim. Belajar apa ni, sambil-sambil kita dengar ni, kita belajar ni, sambil-sambil tu kita boleh ke belajar lagu mana kan nak tulis semula aku, boleh tak agak-agak nak tulis tu sahada urut-urut tu nak sambung. Soal laginya tanda-tanda tu betul ke tak ni? Hak ni mati kena tanda ke tak? Hak ni mati kena tanda ke tak? Kena tanda ke tak? Pasti betul-betul. Azim. Sebab budak-budak belajar sekolah tahfiz ya. Memang saya tengok tu, adik saya dia belajar sekolah tahfiz. Dia memang ada sebutir dia buat macam Quran gini, tapi buku ni kosong. Tapi dia kira dah lah muka surat apa muka surat. Jadi dia nak budak ni hafal. Tulis semula jangan tengok. Nak biar betul lah aku bagi titik bagi ni. Nak tadi lah numati ada tanda kedok. Kena patilah. Mereka kata okay, sekadar kita baca, okay, tengok, baca boleh kena, okay, kena buku. Okey, kalau tutup tulis mula boleh tak? Itu kena perhati tanda-tanda tadi. Okay. Eh, azimun sama'un. Nah. Okey, azim, ya mati. Ada tanda mati ke tak? Nah, tak ada. Okey, ni sah. Ma, dari kecil. Nah. Okay. Kita pagi kita proses apa undur semula. Tadi ada tanda untuk izhar lagi mana, tanda untuk tanda mati untuk buka izhar lagi mana. Okey, ifa ni buka izhar betul? Okey, nak tahu mun ke tanda tanwin depan untuk mun tu lagi mana? Agak-agak. Lepas dia jumpa dengan sin, sin huruf ifa. Tanda lagi ni ke? Tanda lagi ni ke? Ataupun tanda lagi ni? Ni. Pilih. A. B. C. Yang mana so? Agak-agak. Dia kata CP lagi. Baginah CP tadi tapi nak tahu lah ke mana. Kala kena tulis semula. Okay. Azim pun dia cukup. Okay. Jadi bagi tu jawapan ni. Lepas tanwin ni. Lepas tanwin ni jumpa dengan sin. Sin ni ialah huruf ikhfa hakiki. Jadi lagu mana cara? A ke B ke C? A. Okay. Ingat tu tak A? Sebab B ni untuk izhar sahaja. Betul? Ingat. Kalau waw pun tanda berdepan dengan mim. Diganti dengan mim satu lagi ni. Untuk ikhlas. Selain daripada izhar dan ikhlas. Manilah ikhfa. Tanda ni. Bukit tak ada sebenarnya. Kita buka hari-hari bukit tak ada. Ada je situ dia tak lari. Cuma yang kita nanti kita pergi lah. Perhati dengan tak perhati lah. Biasa sekali. Ya. Jadi tanda lagi tu. Jumpa dengan sin huruf ikhfa. Okey baca dia. Mun ni asal dia lagi ni betul tak? Saya nak kena keluar sama. Bahawa tanwin ialah mati. Tanwin ialah mati juga. Azimun ni, kalau mun dia ni sebenarnya gini, mun. Cuma numati ni tak nampak je. Sebab dalam bentuk tanwin. Jadi numati ni nak jumpa dengan sin. Tu kata hukum yang sama. Jadi numati ni tak ada tanda. Okey, nak baca numati tu lagu mana? Mun. Dengung. Jangan rapat. Jangan. Azimun. Azimun. Rapat dah tak boleh. Azimu jangan apa? Dengung dulu baru sah. Azimu sah. Musamma. Jelas. Dan jannati ta. Jannati tajmi. Fa sabrun jamilun jan. Qinwanun daniyah dan syadidan kana
Ni contoh lagi. Cuma sebut tadi lah. Sebenarnya kalau ikut sama semua ni, ni tak ada tanda ni. Tidak. Ni ada tapi bukan tanda pula. Tanda gini. Okay, ni dia tak ikut Osman ni. Tengok. Apa ni? Teks dia tu dia tak ikut Osman ni. Mungkin ikut Jawi. Yang pentingnya kita perhatikan lah lekat-lekat kita lah. Okay, ni huruf dia. Nak ingat lagu mana terpulih lah. Okay, ni contoh lagi sambung banyak. Qawman Qawman Dha Qawman Dha Wadlin. Ha ni. Mubarakatan tatan tayyiba. Ani qaumin zalam qaumin min dengung dan seumpamanya kias dah barang yang seumpamanya dan bermula ikhfa di sini menghilangkan zat nun dan tanwin daripada lafaz. Ha, macam tadi sebut dah nun tu dia hilang zat dia nun tu tak bunyi dah cuma mengekalkan sifat dengung tadi dan berpindah makhraj keduanya daripada lidah kepada khayshum. Asal nun lidah kita sebut nun bagi atas bunyi na. Okey, makhraj asal dia di lidah na. Tapi bila jadi ikhfa hakiki makhraj lidah tu tak ada dah. Sebab jadi tukar kepada makhraj rongga hidung. Maja ma. Okey, rongga hidung dah. Lepas tu saya kata, dia jangan rapat. Bila rapat, jadi lidah pula. Dia tak rasa lidah. Maja qawmin zalam. Okay, kerana bahawa seengkau bila engkau kata akan. Akan. Dan ikhfakkan dia, iaitu sembunyikan dia. Dan secara engkau dapatkan lidah, tiada terangkat ia. Dan tiada beramal ia dan tiada ada antara ain dan kaf melainkan gunnah semata-mata. Dia kata antara dia ni, contoh ni lah. Antara ni kata-kata contoh, antara hamzah dengan sa ni, iaitu nun ni. Bila jadi ikhfa dia kata, seolah-olah tengah ni tak ada nun dah. Sebab apa nun ni diganti dengan dengung ataupun gunnah tadi. Dan makhraj dia berubah daripada makhraj asal dan lidah. Jadi kita baca tak rapat. Tak rapat. Jadi lidah tu tak nun ni tak guna dalam makhraj lidah. Dia guna makhraj ni rongga hidung, khayshum. Tak. Kalau kita rapat makhraj asal dia ada lagi iaitu di lidah. Jadi. Rapat dah dulu. Jadi masa dengung dekat nun mati tadi tu dia kira rapat lidah dan ada dia panggil makhraj asal nun tu ada di lidah. Dia tak sahih. Dia nak kita jangan rapat. So lah masuk so. Ni contoh okay, dia sama dalam dah sama. Tak ada dah. Main lagi. Tadi tengok ni muka surah okay. Buka lama tak ada muka surah Al-Baqarah ayat 76 hingga 80. Al-Baqarah ayat 76 hingga 80. 76 76 ayat dia wa idza laqul ladzi betul tak surah al-baqarah ayat 76 wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fatahallahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum
afala taqilun. Kita tengok ayat ni sesuai lah. Ayat 76. Betul tak? Nanti kita cari tempat-tempat yang ada ifah kiki. Cuba tak? Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu la ba'dhin kada ba'dhin jumpa dengan qaf bin tu tanwin tengok dah tanda dia sama dah dia gelecoh sikit okey jadi bukan izhar ba'dhin qalu jumpa dengan qaf jadi ikhfa sikit بعضهم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم عند ربكم نون mati tidak ditanda maknanya bukan izhar jumpa dengan dal okey ifah ni عند ربكم afala taqilun بعضهم okey dua tempat بعضهم قالوا dengan inda rabbika. Okey, tak apalah. Macam kita bunyi dah. Jadi walaupun tidak banyak, sekurang-kurangnya kita tahu sedikit banyak, kita dapat mengulang kembali apa yang kita dah tahu pun dikira ganjaran pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memudahkan usaha kita baca Al-Quran dengan secara bertajwid. Sebab kita kena baca dengan bertajwid. Walaupun kata kuat apa apalah baca dengan kuat pun dah yang penting kita pengen ikut tak semua penting. Baca bertajwid penting, faham aku apa lagi penting. Jadi kita sekali dulu aku qul hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.